Akses kepada kesihatan adalah hak sejagat dan setiap individu berhak untuk mendapatkan perkhidmatan kesihatan yang sama. Namun apabila pandemik COVID-19 melanda, ia mencetuskan panik dalam kalangan masyarakat sehingga boleh menyebabkan berlaku ketidaksamarataan untuk mendapatkan akses kesihatan. Jelas pakar perubatan dan kesihatan awam Dr. Kor Swee Keng, ketidaksamarataan ini tidak boleh diterima kerana golongan kaya dan miskin serta yang berada di bandar mahu pulau bandar berhak mendapatkan akses kesihatan yang sama. Ketidaksamarataan ini akan meningkat, akan melambung semasa outbreak, semasa wabak. Kenapa? Sebab bila wabak tu rata-ratanya ada perasaan panik. Bila ada perasaan panik, termasuk dengan mereka yang golongan yang kaya raya tu kan, lebih senang untuk pergi ke hospital swasta ataupun mereka ada connection, mereka ada kabel-kabel ke ataupun kawan-kawan ke yang dari golongan doktor, lebih senang untuk mereka mendapatkan rawatan. Tetapi rakyat-rakyat yang miskin ataupun di kawasan yang terpencil tu memang susah. Ketidaksamarataan ini tidak harus diterima oleh rakyat Malaysia. Sebagai doktor, sebagai pakar kesihatan, saya tidak akan menerima ketidaksamarataan ini sebab akses ya untuk kesihatan itu merupakan satu hak untuk semua manusia sejagat, bukan untuk mereka yang hanya boleh membayar ataupun mereka yang duduk di kawasan bandar ataupun mereka yang ada kawan-kawan ataupun kontak-kontak ataupun kabel-kabel. So, ketidaksamarataan ini tidak boleh diterima langsung oleh saya, kawan-kawan saya di golongan doktor dan juga kerajaan Malaysia. Pandemik ini akan menukar cara-cara kita melakukan kehidupan kita, cara-cara kita menjalankan kehidupan kita juga dari segi beberapa cara, dari dalam beberapa segi, Rizal.